Cubaan 1, bahasa lambang perpaduan. Cubaan 2, bahasa jiwa bangsa. Cubaan 3, bangsa bertamadun indah berbahasa. Cubaan 4, budi bahasa budaya kita. Cubaan 5, bahasa menunjukkan bangsa. Saya Fatin Najwa, selaku pengerusi. Saya Muhammad Ashmawi, selaku ahli panel pertama. Saya Muhammad Amsyai bin Muhammad Adnan, selaku panel kedua. Saya Muhammad Syaikan, selaku panel ketiga. Saya Muhammad Fahadi, selaku panel simpanan. Forum Remaja SMK Seri Bintang Selatan.